Yo guys, and welcome to my video. Hari ni kita dapat secara officialnya Samsung Galaxy S23 FE. Dah 2 tahun dah kita tunggu untuk device ni sampai dekat tangan kita. Finally ada juga dekat sini. So aku tak sabar nak tunjuk dekat korang. Tapi sebelum tu korang kena tahu yang sebelum ni diorang ada Samsung Galaxy S21 FE. So kita tunggu a few years juga untuk dapatkan version yang ni. Dan finally kita dapat. Tapi apa yang Samsung ubah kali ni yang korang patut tahu juga. Sebab biasanya orang yang pergi ke arah FE ni sebenarnya dia lebih kepada nak jimat duit. Sebab harga dia tak mahal macam sebuah telefon flagship. Tapi dia dapat all the goodies. Tapi tak terlalu advance sangat ataupun tak terlalu baru sangat. But it's a good one untuk korang dapat. Okay, without wasting more time, jom kita unbox dulu telefon ni. Benda pertama sekali yang korang akan perasan adalah dia punya kotak kali ni dah ikut ke arah flagship. Sebab kali ni dia punya kotak dah tukar kepada warna hitam. Dia punya style, font dan juga color dekat situ korang boleh nampak sendiri telefon Samsung Galaxy S23 FE. Dan yelah, bila korang beli telefon yang tak mahal macam flagship, dia still dapat kualiti yang sama saja in terms of dia punya kotak. Nak buka dia actually koyakkan dia punya seal dekat belakang dan korang boleh access, boleh tengok, boleh nampak yang mana Samsung Galaxy S23 FE ada dekat situ dibalut dengan kertas yang mana kita akan letak dekat tepi dahulu. Dan kita akan tengok apa lagi yang korang akan dapat. Dekat sini korang kena tarik tau kotak kecil yang ada dekat atas kotak ni untuk reveal semua, contohnya macam USB-C cable, still lagi plastik, bukan braided, dan juga dia punya SIM eject tools. And then kalau korang suka baca menu guide, ada juga dekat sini kalau korang nak tengok. Ok, kita terus pergi dekat dia punya telefon lah. Untuk kali ni aku pilih warna hijau ataupun secara officialnya adalah warna mint. So bila aku unwrap je boleh nampak lah warna dia tu tak adalah macam terang sangat and tak adalah macam pudar sangat. Rangka yang korang dapat sebenarnya adalah aluminium tau. Tapi dia bukan aluminium yang macam petak sangat macam iPhone yang lama. Dia lebih kepada curvy ataupun chunky kind of feeling and rasa premium and tak ada rasa berkilat. And dia punya glass dekat belakang kali ni adalah flat tau. So dia bukan curvy ataupun 2.5D punya glass, sama juga macam dekat depan. And aku sukalah dengan apa yang Samsung buat dekat sini. So aku akan ceritakan dekat korang sikit-sikit tentang feature yang ada dalam telefon yang baru ni. Nampak tak? So ni adalah Sony. So ini adalah Samsung Galaxy S23 Ultra yang korang akan dapat pada tahun ni. Dan ni kalau ikutkan the last telefon yang Samsung keluarkan pada tahun ni juga. So kita kena enjoy apa yang ada dulu. Alright, sekarang kita akan pergi satu-satu tentang dia punya features pula. Benda pertama yang aku akan ceritakan dekat sini adalah obviously dia punya screen. Apa yang korang akan dapat dekat sini adalah size screen yang hampir sama saja, 6.4 inci dengan curvy sedikit bahagian atas ni. Tapi dia punya resolution, dia punya hertz dah dinaikkan sampai 120 hertz. Nama dia adalah Dynamic AMOLED 2X. So korang akan dapat paling laju, paling terang. Tapi dia punya nits of brightness ataupun peak nits of brightness adalah 1450 nits. So dekat sini aku boleh kata okey lah untuk korang tengok screen dekat luar ataupun dekat dalam rumah. Tak ada masalah and tak ada ganggu sangat untuk korang nampak apa yang display korang paparkan dekat sini. Dia punya resolution still lagi sama, Full HD Plus. Tapi ramai je orang pakai Full HD Plus sebenarnya. Tapi kalau Samsung boleh naikkan lagi, apa kurangnya kan? Apa yang korang akan perasan dekat sini adalah dia punya bezel is quite chunky sebenarnya kalau korang tanya aku. And dia tak adalah macam bergagu sangat. At first glance memang akan nampak, tapi lama-lama akan hilang lah korang punya observation tu. Mungkin sebab baru je. Tapi dekat bawah akan ada dia punya dagu juga. Korang tak akan perasan kalau korang tak tengok tau. Kalau korang tak teliti betul-betul, tak akan perasan bawah dia actually ada dagu sikit. Tapi bagi aku boleh dimaafkan je. Seterusnya kita pergi dekat kamera dekat sini. So kamera dia actually dia dah ubah satu sensor tau. That is dia punya main sensor. Dia dah naikkan kepada 50 megapiksel. Sebelum ni dia dalam 12 megapiksel saja, which is quite a bump untuk Samsung letakkan dekat dia punya main sensor. Obviously untuk orang yang suka tangkap gambar. Tapi apa yang Samsung fokuskan juga dekat sini adalah dia punya sensitive to light untuk tangkap gambar malam.
And aku boleh nampak cara Samsung promotekan untuk buatkan orang actually percaya dengan jenama dia orang ni, sebab usually kalau telefon yang harga ataupun a budget kind of smartphone, bila kita tahu sesebuah sensor tu boleh tangkap gambar malam dengan baik, usually siang tu dah selesai dah, tak perlu nak fikir sangat dah in terms of dia punya quality. Selain daripada tu, dia capable untuk rakam video at 8K punya resolution. So kalau korang suka tangkap video yang high, paling high sekarang adalah 8K at 24 fps, tapi ni adalah resolution yang aku sendiri pun jarang ataupun memang tak rakam langsung at 8K. Kalau korang nak, tak ada masalah, teruskan. Itu adalah korang punya kehendak ataupun kemahuan sendiri. Apa lagi yang korang akan dapat adalah a full flash juga kalau ikutkan, sebab dia ada ultra wide sampai 12 megapiksel, telefoto 8 megapiksel. So ni adalah a full range untuk korang dapat experience tau. Biasanya jenama lain akan chip out a bit so that korang pergi ke arah dia punya flagship, tapi kali ni korang boleh nampak dia memang bagi a full flash juga, sama juga macam a few years back. So 8 megapiksel untuk telefoto tu boleh kata okey lah untuk korang tangkap gambar at 3 time optical zoom. And kalau dia punya ultra wide pula adalah 0.5 dan megapiksel dia adalah 12 megapiksel. So this is a good number, a healthy number and a preferred number untuk ada dalam korang punya sesebuah telefon tu kalau ikutkan. Antara feature yang diorang promote juga adalah remaster. So kalau korang ada gambar-gambar yang lama, lepas tu nak cantikkan gambar tu untuk macam high resolution dan sebagainya, upscale ke, dekat sini Samsung bagi option dalam diorang punya gallery. So tak ada masalah kalau korang tangkap gambar at low resolution ataupun tangkap gambar telefoto yang ada 8 kali zoom tu 12 megapiksel. So kalau korang nak naik lagi, boleh pakai software yang Samsung bagi dalam dia orang punya gallery ni. Now kita cakap pasal dia punya software pula. So kita pergi dekat dia punya base Android dulu, that is Android 13, bukan 14 lagi, tapi in the future dia orang akan update juga dengan One UI 5.1. So kali ni dia orang letak a few things macam remastered tu, dan kalau korang nak dia punya feature contohnya macam Samsung Pay ada, tak ada masalah, kau boleh guna dekat sini. Dia tak macam sebuah telefon mid-range dia orang. Lepas tu dia orang juga akan ada dia punya Samsung DeX. So yalah, this is orang kata a pro level untuk orang guna kan dalam sesebuah telefon tu. Usually kalau kau tengok dekat jenama lain pun akan bagi yang high end sahaja. Yang ni ada dalam Samsung Galaxy S23 FE je kalau kan. Alright, so sekarang kita cakap pasal dia punya bateri pula. 4500 mAh is not small untuk korang pakai. Tapi untuk dia punya size 6.4 inci screen tu berkata okey lah dengan apa yang Samsung tawarkan. And dia punya kelajuan pula tak tinggi sangat, 25 watt sahaja untuk korang charge daripada 0 sampai 50% dalam 30 minit macam tu. So aku assume dalam 1 jam 20 minit untuk korang penuh daripada 0 sampai 100%. And dia juga ada wireless charging tau. So dekat belakang kau boleh letak dekat korang punya kereta Tesla untuk charge kau punya telefon bila buat navigation ataupun nak angkat call, tak ada masalah kalau ikutkan. Apa lagi yang kau perlu tahu adalah dia still water resistant tau. So dia IP68, kalau kena air ke, kalau kena pasir ke, dia tak akan mudah rosak. Tapi dia tak recommend untuk korang selam dekat dalam air. Still, kalau aku pun mana-mana telefon ada IP68, tak akan selam dalam kolam ke air ke dengan dalam, so that aku tak ada isu untuk claim warranty dan sebagainya. Kalau tak, siapa yang berani? Lepas tu dia akan ada 5G juga, support dekat kebanyakan telco yang korang pakai sekarang. And then kalau korang pentingkan stereo speaker, ada juga dekat sini, so tak perlu nak risau sangat. So it's basically kuat, loud enough untuk korang dengar dekat dalam bilik ataupun dengar telefon ni ringing contohnya. Fazli, kau ni kenapa tak cakap pasal dia punya processor? Okay, you know what, why not kita cakap terus tentang dia punya Exynos 2200. Yes, Exynos 2200. So Samsung dia dah ubah, dia dah tukar, beralih arah kepada dia punya own processor, Samsung Exynos 2200, yang mana dia pakai 4nm process tau. It's a flagship punya processor, don't worry, jangan risau. And dekat mana dia pakai processor ni? Actually dekat Samsung Galaxy S22. Sebelum ni ada orang komplain macam panas kan untuk version Snapdragon, so mungkin Samsung beralih sebab tu. Bagus untuk korang juga kalau ikutkan.
Dia punya RAM 8GB and then dia punya storage 128GB sampailah 256GB untuk dia punya storage dekat sini. So tu je lah apa yang aku boleh ceritakan dekat korang tentang penawaran baru Samsung Galaxy S23 yang kita korang semua nantikan untuk dapatkan sebuah flagship yang basic untuk korang pakai. Harga dia 128GB starting RM2,999, which is okay price, tak tinggi sangat, dia tak murah sangat. Still a flagship, 50MP, bateri besar 4500mAh, latest One UI 5.1 dengan Android 13, upcoming 14. Aku akan tinggalkan link dekat bawah dengan warna hijau tu sekali. Pilih sebelum dia punya telefon habis stok. Macam biasa guys, leave a like, subscribe. So make it smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye. Apa yang korang nak aku test dengan Samsung Galaxy S23 Ultra review upcoming nanti? Cuba komen. Aku nak tahu juga. Nak bandingkan dengan iPhone, dengan Android, dengan mana-mana device je, komen dekat bawah. Aku nak tahu. Bye.